Proton Saga FLX. BLM. BLM. Okey, 1.3 lah. 1.3. Okey. Kita dah pasang dalam tu. Okey. No, boleh start enjin. Ada beza rasa start enjin ni? Ada beza. Ada beza. Rasa gagah. Rasa gagah ah. Rasa senang sikit kan. Sebab bateri ni nak kong ni. Bateri nak kong kan. Dia jangan bimbang. Lepasnya pasal booster dia, dia akan sentiasa bagi fucah pada bateri tu. So insya-Allah bateri ni rasa kita nak kong lah. Insya-Allah dia akan tambah sikit lagi jangka hayat dia. Insya-Allah lah. Okey. okey, so aircon buka lampu kecil. Okey, ni mana dah suhu? Okey. Tadi kat mana tadi? Ni temperature. Ni suhu eh, suhu. Okey. Okey, kat sini eh asal. Asal. Okey, ni suhu asal. Kalau panas buka sini mungkin sejuk baru tutup macam tadi kan? Ha. Okey, so macam no tengok. Mana saya tutup? Okey, no on aircon. Satu saat, dua saat dia sejuk. Tu beza dia. Satu saat, dua saat dia sejuk. Sejuk. Kan sejuk dia macam mana? Tak macam biasa lah. Lain kan? Ni dengan pintu tu buka ni. Tengok pintu sana tu buka, pintu sini tu buka ni. Betul tak? Memang ni 7:30 baru lepas azan maghrib tu baru kita boleh buat video ni. Lain kan? Lain. Kalau retok kata adik lagi sejuk lah. Kita lagi sejuk lah. Okey. So yang ketiga kita pergi test drive. Boleh? Boleh. Okey. Sebab kita nak kejar maghrib pula. Kejap lagi ada lagi sebiji kelisa. Bismillahirrahmanirrahim. Kita di area apa ni? Wakil Cik Iyah. Bunuk Payung. Bunuk Payung. Bunuk Payung. Wakil Cik Iyah dekat Wakil Cik Iyah. Ya, ni akak gelas pun rasa, rasa beza lagi. Rasa lain ke? Lampu-lampu. Lampu terang sikit kan? Terang kan? Terang. Tengok lampu dia. Terkata sebiji dia lain. Buat coating ni. Coating black. Coating black. Tapi tu dia tak lepas pasal dia jadi lain ke? Jadi cerah. Jadi cerah kan? Memang black. Kereta saya diri pun dua-dua biji tu pun sama. Coating. Ringgit eh. Kalau masa ni ekor, masa berat ni. Okey. Kita ekor kita test dua keadaan. Satu ni paling minimum lah. Blower satu ni yang suhu paling kecil. Ya, orang kata ni kan. Okey, sekejap lagi kita test dua keadaan. Ni bukit, yang pertama ya. Ikut lah naik bukit. Naik bukit lagi cantik. Yang keduanya kita guna suhu high blower nombor 4. Kita bagi berat pada enjin. Tapi mana saja yang tahu pasal kereta. Sebelum okey macam ni macam mana? Sebelum macam mana? Yang sekarang ni macam mana? Jadi kita high high suhu tu macam mana? Ya okey eh. Ah boleh. Tengok macam mana sebelum ni. Sebelum ni naik gear berapa ni? Gear kalau sebelum naik sebelum ni. Gear 1 ah. Gear 1 ah. Ni gear 2. Gear 2. Ni gear 2 tengok. Gear 2 macam gear 1 lah. Sama macam gear 1 lah. Betul? Tapi tu kena ni eh. Oh ayo kat jalan kita ni. Biasa apa. Pasal naik motor. Payo kau. Okay. Jangan. Oh, gagal. Gagal. Rasa ringan eh? Rasa ringan. Ni nanti kalau kita nak balik kena U-turn sampai hujung jalan tu kan? Sampai taxi light tu lah. Kalau nak balik boleh masuk ke bawah ni, bawah jabatan. Oh, ada jalan lain eh? Ada. Okey, apa kita nak test dua suhu. Wakah cek eh. Kau cek ni jalan ni tak jeng. Ini masa ni ni. Tunggu sekejap lagi. Betul eh? No? Lepas Paiso. Paiso jeng. Paiso start. Start jeng.
ni cuti sekolah ni. Cuti sekolah lagi. Yang ini dah. Okey. Ni kita guna hike pula. Kita guna hike. Kalau ikutkan, kalau sebelum ni lah, kalau buat macam ni memang lagi berat lah kereta, betul tak? Kita tengok jari. Sama tak macam kita buka apa yang slow tadi. Lagi sejuk pun. Sejuk. Tak ada. Tak ada. Biasa separuh lah. Kalau panas sangat, separuh. Separuh lah. Biasa lah. Biasa kan? Magnet tak biasa. Dia tarik kereta. Yang pentingnya, walaupun kita guna suhu yang tinggi macam ni, sepatutnya kompresor tu dia kerja berat lah. Dia kerja lebih. Dia knock off, dia tu makan masa yang lama. Tapi ni tak. Dia cantik, kompresor ni kerja cantik. Dia pusing, tak, dia stop. Tak. Dia kompresor kalau tak ada cut off. Beku lah. Beku tu satu, yang keduanya minyak dengan ni lah. Jahanam kompresor. Rasa berat? Ke sama macam tadi ya? Sama. Walaupun kita buka haik ni kan? Sama kan? Sama. Okay. Ha, itu ya kita nak tahu daripada owner. Sebab kereta owner saja tahu. Kita tak tahu. Kita tahu booster ni macam mana dia ubah kereta ni. Dan kereta-kereta lain yang kita dah pasang. Ya pak boleh motong eh? Ya pak boleh motong. Nanti tak kau pun kena drop kan? Naik bukit yang tadi pun, nak ke jalan besar tadi pun, ikut ke gear 1 sebelum ni kan? Gear 1. Ni gear 2 kalau boleh naik. Lah. Kalau buka ekor. Buka ekor. Okay. Tapi ni buka ekor. Okay. Kita buka ekor macam tak buka ekor. Okay. Oh ni nak turun balik ni macam turun balik. Oh turun kot ni. Kalau nak naik ni sebut sana. Oh. Memang jalan ni betul-betul ni. Tambah dengan rupu pula kan. Dahsyat. Tapi tu lah kita duduk sini pun. Ni baru first time. First time. First time. Ni tu youth yang work cair kan. Oh, maknanya U-turn tu naik balik jalan tadi lah. Oh, ya kau. Kalau tidak, kalau orang tak tahu, no lah. Tak pilih lah, no. Jauh. Tak. Sejuk lah. Sejuk. Dengar owner cakap apa. Okey, kita selukan balik. Kita selukan blower je. Dengan suhu macam ni pun beku. Kereta ni mana cakap dia dah pasal grounding. Tapi grounding kedai tu sorry kan. Besar. Kita pun tak tengok. Kita tak sempat ni maghrib eh. Tak apa nanti kita masuk gambar aku. Sampai rumah dia. Okey, kita tanya. Mana lapu ni? Buka lapu ni? Bukanya. Okey. Macam mana ni? Cuba ulas sikit lah. Macam mana? Ada beza. Ada beza? Ada beza. Sama macam video TikTok. Nak jumpa dalam TikTok kan? Dalam TikTok. So, sama dalam video-video TikTok? Sama. Eh? Puas hati? Puas hati. Alhamdulillah. Recommended. Okey, Alhamdulillah. Okay, itu dia Petrol Saga BLM 1.3 tahun bila ni? Tahun 2008. Itu saja. Assalamualaikum.